Bismillahirrahmanirrahim. Baik, assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita sambung lagi PDPR kita. Jadi hari ini kita masuk kepada tajuk mudah, tajuk 3.4, iaitu tumbuhan landscape. Jadi kita hari ini kita hanya nak kenal tumbuhan-tumbuhan dan dia punya ciri-ciri dan juga dia punya fungsi lah. Tumbuhan-tumbuhan landscape. Jadi jom kita teruskan. Okay, jenis tumbuhan landscape. Di sini saya dah paparkan jenis tumbuhan landscape. Ada pokok naungan, tumbuhan renek, tanaman penutup bumi, pokok palma, tanaman hiasan, tanaman semusim, orkid, tumbuhan memanjat dan menjala, kaktus, tendai, tendair dan tumbuhan lain lah. Jadi kita pergi satu-satu. Pokok naungan. Okay, pokok naungan ni kita boleh kenali juga sebagai pokok utama lah. Dia untuk mendapatkan teduhan, teduhan tertentu lah. Sebab dia punya, dahan dia banyak, daun dia pun banyak. Dan juga dia berfungsi sebagai penahan angin. Dia boleh menahan angin lah, terutama kawasan-kawasan yang mempunyai angin yang kuat lah. Okay, mempunyai kanopi yang padat, maknanya teduh di atas, macam kanopi kan, boleh mencapai 10 meter tinggi dan hidup melebihi 50 tahun. Antara pokok-pokok dia, semara api, tembusu, bugor, dan juga bunga tanjung. Ada nama-nama saintifik ni, boleh sebut juga Adelonic regia ni kan, tapi kalau kita tak pandai nak sebut, bahasa Melayu pun tak apa. Okay, next. Dia punya gambar dia. Ini contoh gambar ni. Tembusu, semara api, kemboja dan putut. Yang ini kita ajar basic je, sebab soalan-soalan macam ni kemungkinan akan keluar di bahagian-bahagian A, bahagian hadapan tu. Jadi kita ada, kita boleh apa? Pangkah betul kan? Soalan pilihan lah. Okey. Tumbuhan yang kedua, tumbuhan renek. Tumbuhan renek, tumbuhan berbatang kayu yang banyak mengeluarkan dahan serta ranting dari bahagian pangkal. Kalau tadi tumbuhan tu dia besar kan, jadi renek rendah, ketinggian kurang daripada 5 meter, ketinggian dia kurang daripada 5 meter dan mengeluarkan bunga yang menarik, mempunyai daun yang pelbagai pelbagai warna lah. Okey, itu dekat bawah tu saya bagi contoh ekor kucing, puding, bunga raya, macam-macam lagi lah. Ini pokok-pokok dia, bunga loceng. Kalau zaman saya kecil-kecil tu, saya panggil ni bunga teropong. So dia sebenarnya nama dia bunga bunga loceng, bunga kertas, bunga raya. Semua ni dikategorikan sebagai tumbuhan renek. Okey, dapat eh? Okey, next. Tanaman penutup bumi. Okey, mempunyai ketinggian kurang daripada 30 cm. 30 cm ni maksudnya dua kali pembaris pendek tu kan. Itu kurang daripada 30 cm lah dari permukaan tanah. Tumbuhan secara melata dan menjalar di permukaan tanah. Mempunyai daun yang pelbagai warna dan bentuk. So tengok kat sini ada nama dia Rose Jepun. Hemigraphis. Macam-macam lagi lah. Okey, lepas tu kat sini dia punya contoh-contoh lah. Semua pakai nama-nama, orang cakap nama-nama saintifik je kan. So kat situ dia ada bagi apa, pandanus kan, Rose Jepun. Rose Jepun, pandanus, itu tumbuhan-tumbuhan penutup bumi lah, ataupun pandan duri kan. Itu pun kita kategori penutup bumi juga lah. Kemudian rumput tuff. Rumput tuff ni sekumpulan rumput yang tanam dan boleh perlu dijaga rapi lah. Biasanya dekat mana ni? Dekat padang permainan, dekat padang bola, halaman rumah, padang lumba kuda, pinggiran jalan. Memang ada biasa, kat tepi jalan biasa ada ni. Dan rumput yang biasa kita dengar adalah dinamakan Zoysia. Ni biasa dekat padang lah. Ni kita nama dia rumput tuff. Okey. Yang seterusnya adalah palma, pokok palma. Pokok palma mempunyai batang tunggal, sebatang je. Dan tidak bercabang lah. Tidak bercabang.
dan diakhiri dengan sejambak daun. Biasa dekat atas baru bawa ada daun. Contoh pokok kelapa. Daun lah, pokok kelapa, pokok pinang, eh? Pokok pinang. Tengok ni lah. Pokok kelapa, eh? Pinang raja, pinang kuning, kan? Macam-macam lah nama pokok dah. Pinang Manila, pokok serdang, eh? Boleh carilah nanti, eh? Dalam buku pun ada, dekat Google pun banyak. Dekat internet pun banyak. So, next. Tanaman hiasan dalaman. Ini tumbuhan yang memerlukan perlindungan dan teduhan. Maksudnya, cahaya matahari tak diperlukan sangatlah. Tak kuat. Tapi masih perlulah, eh. Jika terdedah, tumbuhan akan terbantut. Tidak mengeluarkan bunga yang baik. Untuk tujuan hiasan di dalam bangunan dan ditanam di bawah naungan. Maksudnya, di bawah teduhan, eh. Okey. Contoh pokok dia adalah ni. Ini nama dia keladi gajah. The silver queen, eh. Bromeliad, eh. Soal sebut, eh, kan. Ini. Ini antara pokok-pokok tanaman hiasan dalaman lah. Nanti boleh cari lagi macam-macam ada lagi, eh. Pokok hiasan dalaman ni. Pokok kemboja. Kat sini pokok kemboja, sebenarnya pokok kemboja tak sesuai. Tapi dalam modul ni, dia ada tanya, dia tulis pokok kemboja. Pokok kemboja ni pokok yang besar, eh. Agak tidak sesuai sebenarnya untuk hiasan dalaman. Tak apa, kita boleh cari. Pokok, biasa pokok hiasan dalaman ni pokok yang kecil-kecil, ya. Tak besar sangat, eh. Okey. Kemudian pokok tanaman semusim, eh. Tumbuhan yang hidup dalam jangka masa singkat, eh. Biasa umur dia 3 hingga 4 bulan dan akan mati selepas mengeluarkan bunga. Maksudnya pokok tu akan mati, dia akan mati selepas dia keluarkan bunga lah, eh. Selepas dia keluar bunga, dia akan mati. Contoh-contoh pokok-pokok dah ni, marigold, eh. Apa lagi, bunga zinnia, eh. Petunia, marigold, macam-macam lagi lah. Pokok jenis macam ni memang banyak, eh. Okey. Dan kemudian pokok orkid, eh. Pokok orkid mempunyai bunga yang cantik, mempunyai akar udara yang berfungsi untuk menyerap nutrien, eh. Sesuai untuk bunga keratan dan juga tahan lama lah, eh. Sebab dia tak perlukan air banyak sangat, eh, pokok orkid ni. Contoh-contoh pokok orkid, eh, kita boleh tengok kat situ lah. Tu lawa-lawa tu. Ada nama dia sebenarnya semua tu. Ada orkid merpati, orkid buluh, orkid catelia, macam-macam lah, eh. Orkid ni. Tapi semua dikategorikan sebagai orkid. Kemudian pokok kaktus. Pokok kaktus ni biasanya tumbuhan yang hidup subur di kawasan kering dan panas. Dia kering, panas. Menggunakan medium khas pasir dan sedikit sahaja organik, eh. Itu pokok kaktus. Dia tajam-tajam, eh, pokok kaktus ni. Kaktus salji, kaktus peruvian, eh, kaktus zebra, macam-macam lah nama dia, eh. Kemudian pokok lendair. Tidak mempunyai tisu berkayu pada bahagian penyokongnya seperti batang dan ranting. Sensitif pada persekitaran, tidak tahan kepada pacaran cahaya matahari yang kuat. Ini lendair ni macam apa? Lidah jin, kan? Lidah buaya, kan? Lidah jin, lidah buaya lah, lidah buaya. Macam lidah buaya, kan? Pokok-pokok lendair ni, kalau tak salah saya kira, eh. Okey. Kemudian kita pergi tumbuhan menjala. Tumbuhan menjala, tumbuhan yang memanjat dan melilit dan menjalar. Mempunyai alat khas untuk memanjat, eh. Tendril, pencangkuk, akar yang mengeluarkan pelekat untuk melekat pada sokongan, eh. Ini contoh-contoh adalah pokok-pokok yang menjala. Alah, pokok tembikai pun menjala, kan. Pokok kacang panjang tu, kan. Kacang botol, kan. Ini antara pokok-pokok yang menjala lah, ni, eh. Kembang pagi, ya, eh. Okey. Jadi tugasan hari ini senang saja. Anak-anak hanya perlu cari setiap jenis-jenis pokok tu, eh. Contoh pokok naungan, carikan 5 nama. Tak kisahlah nama saintifik ke ataupun nama kampung dia. Cari 5 nama setiap bahagian, eh. Cukup setakat itu je dan hafalkan, eh. Siapa yang dah dapat, tak kisah lengkap tak lengkap, boleh PM saya, snap gambar PM saya.
Cukup setakat itu. Terima kasih. Assalamualaikum.